ding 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 ding. Sampai sebetul pakai kakak tidak lama. Jadi kerja. Ayy, ayy. Betul-betul jadi apa jadi gitu? Walanya terbang. Kita gerak. Kenapa yang sempat? Malik sama Wanda aja. Ya, Rante. Kira kita lagi tukar lah. Biasa mohon main lompat ya, kita main tau. Bawa coba. Iya, lompat ya. Lompat ya. Hijau kuning. Ada mitis lah, tepat hati. Kaki mek, kaki mek. Fine. Masa. Ah? Si Wan, ah, guys, tu kena kerja lain. Ya benar. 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 Ya Kalau jujur, kalau jujur cara kita jangan. Kalau jujur cara kita. Oh, mana sampai dah. Kalau jujur cara kita tu. Salah aku sembuh lagi. Jap, mana sampai? Sampai. Jap, kami nombor 2 tu aja. Kami nombor 3. Belum tumpah macam. Highlight kami itu. Jadi highlight di chat. Di chat. Kamu nak buat tu di highlight. Kamu mau main macam ni lawan itu. Kami biasa berenang. Kita banyak suka kita ambil lari sih. Kau tu cakap apa? Ya, kena ijan aja. Oh, kita dah faham. Dah lepas semua, dah lepas. Apa itu? Oh. Tak, siapa tak? Kami. Oh, kami. Pergi macam kandung. Kita lari dengan tangan kita atas waktu. Eh, kau dah ada mikir. Hahaha. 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 Tadi cukup asal kita ada dekat kan. Oh, error in the mic. Si tadi kau yang kena. Tak ada botol. Kena lagi ke universe. Pun tak lah. No.
원인이도 두카라 뷰 요 대가리 원니 가에 비바람 맞은 좋아하면 니가 하러 간다 좋다 몇 개 이게 이렇게가 길해 어 롱지야 무서워 안 그래 소소가 어 약간 아, 미스터. 아, 미스터. 아, 미스터. 아, 미스터. 아, 미스 자, 가만히. 오, 아니, 땜에. 네, 가만히. 아, 당한 다 하다. 당한 클라주안 다 하다. 너, 야. 이거, 너가. 몰랐어. 와우, 저냐. 너, 딱, 그래, 그러니까, 너네 이뻐야 돼. 언제나 마사지다. 와우, 나 좋다. 우와! 시그네저. 나쁘지 않아. 오 마이 갓.
100%. Satu, dua, tiga. Sekian saja. Yogi mah tempatnya. Pas saya di tempat gue. Susah itu. Oh, jadi kita itu anak gak masih aja.